apa bawa saya tempat macam ni. Sulit tau bro. Kau nak mati. Awak dah jadi mati dah. Awak cuma nikmati je. Saya bawa awak tempat ni. Bunga siap ni. Tak boleh. Nikmati je. Ah, nikmati je. Mati ni? Oh, okay, ni ada. Dia ada ber? Dia buat bayar sini. Tak ada dua makin lagi. So, yang cek, so, kita cek kopi. Pagi ni, so, kita pergi ke Magic Wash. Bagi tak kare? Dekor. Bagi tak kare? Belakang. Wanita memakai tudung bawal. Dia orang jatuh kat yang macam-macam. Apa dia ingat awak pakai tudung bawal tu nak kau dia berani? Oh, kau beli ke awak ni? Makan-makan tu tudung. Dia orang jatuh ni. Dia mesti kau mesti nak pakai tudung bawal lah kau ni. Mula-mula suka belakang. Dia mana boleh lah. Wah, tak ada dapat suka dah. Oh, ni tak leher ni. Dia mana boleh buat dah deh. Pakai kita bertahun tu. Tak ada buah pun lah, yuk. Tapi dah kita gerak mana? Oh, jadi lama ni kita duduk sekali bertahun-tahun tu duduk sekali saya bawa awak ke tempat I love you ni dengan Lili ke bawah tangan saya kan lah. Jom. Ada? Saya tu dengan awak sebab awak ada duit, awak ada kereta. Itu dia. Tadi aku kata awak jatuh untuk buah dia. Bawa kereta ni, mata duit eh. Nak pergi mana? Ya, saya kata tu, okey. Apa guna sebab bercerita eh? Kalau hanya di dekat dengan kemarin. Dia awak kata kalau jatuh lebih suka kereta nak pakai tudung bawal dia. Ni saya baca ni. Dia kata kereta lebih suka kereta jatuh sisi lengan kemeja pas dia ni. Jadi awak sebagai pihak kereta sudah jawab apa-apa? Sudah jatuh sisi lengan kemeja, nampak cool, semak. Okey, nampak semak dia? Nampak semak dia? Okey, minta saya panggil orang okay, dah. Ni, awak. Ni, sisi lengan ha. Go, smart. Ambil tak? Kata dah. Orang tina ni bukan suka orang jatuh sisi lengan. Tapi suka bila orang jatuh smart sisi lengan. Bila rupa ni. Buat apa lah saya ke masa lalu ni? Buat apa ya Allah? Kita nak cari pasangan mesti cari tenor masa lalu dia sekejap ni. Eh awak, ni saya nak ayak. Awak ingat susah je dia. Lanyi yang gelap, mampu hasilkan bintang yang cerah dia. Lepas tak ada susah lagi. Pak Ayu Jai, nak cakap ayak sikit. Kenapa dah? Ayu Jai yang jalan ni, mari dari kawin mendung kita. Haa, betul? Saya ada surprise untuk awak. Sudikah awak jadi pelengkap hidup saya? Bunga dulu pasal. Jawab dulu. Bunga dulu lah. Jawab dulu. Dulu sudi kata. Bunga dulu. Jawab dulu. Sudi. Untuk awak. Boleh balik. Boleh. Awak, saya ada permintaan untuk awak ni. Kenapa? Saya nak minta awak pakai tudung bawal semua untuk saya. Okey. Saya pun nak minta benda juga dengan awak ni. Minta ke apa? Saya nak minta maaf. Awak pernah jumpa ketih saya.